Assalamualaikum. Saya memang suka bermain dengan kenderaan lama. Siapa yang dah follow saya lama memang dia tahulah. Saya kereta baru ni, saya cubalah nak beli kan. Tapi jiwa tak kena dengan harga dia. Wow. So, saya kereta suka main kereta lama. Dan kereta lama ni menyebabkan saya menghargai sejarah dunia otomotif. Memahami konsep-konsep asas mekanikal kenderaan. Belajar susur galur kemajuan peralatan otomotif. Dan bila saya bawa kereta-kereta baru, bila saya uji kereta-kereta baru, saya dapat hargai mereka dengan lebih baik. Sebabnya, saya boleh nampak perbezaan berbanding dengan kereta lama. So, tahun lepas, saya beli sebuah Mercedes-Benz W210 daripada arwah pakcik saya. Sebenarnya, dia suruh saya take over dan kita berbincang dan harganya RM5,000 saya bayar dekat dia. So, 2 minggu selepas dah tukar nama, dia meninggal dunia kerana sakit tua lah. Mercedes-Benz E200 W210 ini ialah model tahun 2000 dan dia menggunakan enjin M111 2 liter kompresor. Supercharger yang dibuat oleh Eaton. So, ini memang kenderaan kesayangan arwah lah. Yeah? Dia memang jaga kereta tu semasa dia sihat dan kemudian bila dia dah semakin tua dan dia sakit, so kereta tu dah macam tersadai dekat Porsche dia lah. Dan disebabkan mata dia tak berapa nampak, dia bawa juga. Kereta tu pernah jugalah kemalangan kecil-kecil lah. Kecil-kecil pun boleh nampak jugalah. Okey, cala dia, kemik dia, belah bawah dia, skirting dia tu kan. So, banyak benda juga saya kena buat. Dan sebabkan dia dah tersadai lama jugalah, lebih daripada setahun. So, saya kena buat baliklah. Servis balik enjin, make sure the gearbox is okay, cooling system is good. And then the brakes. Electrical system, accessory penting. Dia W210 ni ialah peredaran Mercedes-Benz ke zaman yang lebih modern. So, dia guna power window. Power window dia standard, dia tak guna electric motor. Dia guna pneumatic actuator. Angin, babe. Dia guna pump angin untuk naikkan tingkap semua tu. So, dia memang unik lah. Okay? Nanti kita akan cerita lebih lanjut tentang W210 itu sendiri. Bestnya W210 ni, dia tidak begitu lama sangat. Macam W124, 126. 123 tu. So, dan dia tidaklah begitu modern sangat, baru sangat sampai harga dia mahal. So, dia ada banyak option untuk beli komponen. Ada yang saya beli original dan baru, ada yang third party dan ada juga barang-barangan komponen-komponen terpakai yang kita dapat kat kedai-kedai ni lah. Memang banyaklah. Sebab kena ingat W210 ni Mercedes-Benz jual lebih daripada 1.5 juta unit globally dalam masa 7 tahun usia dia. So, the first one saya buat memang enjin tu lah. Okay? Enjin tu dengan gearbox, cooling system semua dah okey. Dan selepas itu, saya tengok sistem suspension. Ya, sistem suspension ni penting sebab bila kita bawa, kalau enjin sedap, gearbox sedap pun, tapi kalau suspension tu hauk dengan berbunyi sana sini, susah lah. Dan untuk kereta seumur macam tu, dah 22 tahun umur dia, memang macam-macam benda kena tukar untuk suspension lah. Dia bukan setakat tukar saksoba, bukan tukar damper saja. You kena tukar dia punya lower arm, bushing dia. Banyak benda kena tukar dan bila dah tukar, dia akan senyap dan selesa. W210 memang selesa. Dan ini satu benda yang ramai saya tengok orang yang dia cuba nak berjimat tapi dia berjimat salah tempat. Tayar. Ramai yang nampak tayar ni, tayar bulat hitam. So, dia beli paling murah sebab dia pernah pakai yang paling murah. Sama saja. Tu nasib awak lah dia sama saja. Tayar ni sebenarnya memainkan peranan yang sangat penting dalam sistem suspension dan untuk kenderaan-kenderaan mewah macam Mercedes-Benz. Kalau kau kedekut tayar, rugilah pakai Mercedes-Benz ataupun kereta-kereta mewah. So, pilihan saya untuk projek W210 ini ialah Continental Ultra Contact UC7. Saya pilih UC7 berdasarkan pengalaman saya menggunakan UC6 dan semasa pelancaran UC7 di Langkawi, dia ada buat ujian-ujian dan daripada ujian-ujian itu, saya nampak beza dia langit dengan bumi antara UC6 dengan UC7. Okey?
Nombor satu, compound. Diamond compound yang digunakan itu menyebabkan jarak brake lebih pendek dan cengkaman yang lebih baik masa jalan licin dan basah. W210 E200 ni, Mercedes-Benz E-Class ialah sebuah kereta yang besar dan berat. So, untuk brake, dia akan ambil jarak yang jauh. So, dengan tayar UC7 ni, memang kita boleh rasalah brake dia lebih baik. Ini memang, if it's a good tire, kau brake yang kau memang boleh tahu, boleh nampak beza dia tu. Walaupun saya tidak memandu laju semasa hujan, tetapi saya tetap nak cek tayar yang mempunyai cengkaman lebih tinggi semasa basah. Sebab itu penting. Mercedes-Benz E-Class ni, dia rear wheel drive, tarik belakang. So, kita tak nak dia oversteer. So, masa ujian di Langkawi, UC7 memang membuktikan dia mempunyai cengkaman yang hebat masa basah. Ini ialah kerana reka bentuk Aqua Channel Advance dia tu yang boleh membuang keluar air dengan lebih cepat. Ha. Kemudian, ini ialah E-Class, kereta mewah. So, bila dah buat suspension, engine dah buat apa semua ni, memang kita boleh dengar kereta ini senyap. Jauh lebih senyap daripada banyak kereta-kereta baru sekarang ini yang harga 100, 200 ribu pun tak sesenyap Mercedes-Benz tua ni. So, macam mana tayar UC7 ini boleh jadi senyap? UC6 dulu senyap, yang ini jauh lebih senyap kerana ada teknologi Noise Breaker 3.0. Bunyi terhasil daripada alu-alu dekat bunga tayar itu. So, selalunya kalau tayar yang cengkaman tinggi ini memang bising. Tetapi tidak dengan UC7 ni. So, Noise Breaker 3.0 ini, dia memecahkan gelombang-gelombang bunyi pada alu-alu itu kepada frekuensi yang lebih halus. Dan kerana itu, kadar bunyi dia turun. So, bila saya bawa, senyap je. Memang betul-betul boleh rasa, patutlah W210 ni legend. Memang senyap. Kemudian, diamond compound tu juga. Compound ni memang satu aspek sangat penting dalam tayar. So, untuk UC7, diamond compound yang digunakan ini mempunyai rangkaian polimer yang optimum. Bukan setakat boleh menurunkan kadar bunyi, meningkatkan cengkaman. Tetapi untuk kereta berat macam E-Class ini, ia menjanjikan jangka hayat pemanduan yang lebih lama. Bermakna tayar ini lambat nak botak. So, itu penting sebab bolehlah simpan duit lambat dia nak botak. Okay? UC7 ni juga dia ada banyak saiz. Itu satu lagi faktor kenapa saya pilih UC7. Okay? Dia ada untuk rim sekecil 15 inci sehingga 18 inci. Dan dia sesuai untuk pelbagai jenis kenderaan. Kenderaan compact pun boleh, mid-size cars pun boleh, MPV pun boleh. Dan untuk macam E-Class, sedan mewah. So, memang bila saya bawa, saya memang puas hatilah. That is one of the best investment yang saya buat untuk W210, untuk projek W210 ini. Ya? Memang bendanya paling senang, pergi kat kedai, tukar je tayar. Masuk je UC7 tu, terus rasa macam puas hati lah. Ya? Memang, so saya memang dah banyak buat kereta-kereta ni. Memang tayar tu satu benda yang kita tak boleh nak kedekut lah. Ya? Jangan kedekut dengan tayar ni. Sebab memang kita duk main kereta-kereta mewah klasik lama ni, dia memang selesa. So jangan buang, jangan rendahkan keselesaan dia tu. So untuk UC7, I think korang kena try. Pilihan tayar saya ialah Continental Ultra Contact UC7. So, masa nak tukar tayar ni, saya gunalah. Kan kita ada beberapa jenis navigation system kan dalam market kan. So, kita ada Google Map, kita ada Waze. Kali ni saya try pakai Apple Map. So, kedai yang saya nak pasang ialah kedai Continental dekat Jalan Reko Kajang. Kedai Zam O5. Ini kedai orang kita ni. Memang baik orang kat sana. Macam-macam benda dia orang duk kongsi dengan cerita pengalaman dia apa semua. Memang saya suka pergi kedai tu lah. So, guna Apple Map ni, dia bawa saya, confident je follow. Sampai ke satu tempat tu, dia suruh berhenti, you have arrived at your destination. Kedai tayar apa pun tak ada kedai langsung, depan saya ada kuil Hindu satu. So, nasihat saya, kau jangan guna Apple Map. Okay, so nanti kita akan cerita lagi pasal W210, but today, ni saya nak kongsi dengan awak, UC7, one of the best investment yang anda boleh buat untuk kenderaan anda. Assalamualaikum. Jangan lupa subscribe channel kami dan tekan butang loceng supaya anda tahu bila video baru kami akan muncul.